Pemilik akaun Facebook Farhan Hazard direman 2 hari bermula hari ini gara-gara memuat naik video di Facebook dengan membuat kenyataan jelik dan menghina beberapa tokoh agama dan pemimpin negara. Lelaki berusia 38 tahun itu berasal dari Kampung Wakaf Baru, Jalan Gong Badak, Kuala Nerus, Terengganu, turut didapati positif dadah jenis methamphetamine. Video berdurasi 9 minit 4 saat yang dimuat naik di Facebook suspek kira-kira jam 5 petang kemarin, dan suspek didakwa memaki hamun Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang dan Ustaz Azhar Idrus. Suspek juga kerap kali mencarut dan menghina bangsa Melayu dan agama Islam. Suspek ditahan malam tadi dan polis turut merampas sebuah telefon bimbit jenis Vivo milik mangsa. Penolong kanan pendaftar Mahkamah Rendah Kuala Terengganu Norina Maludin membenarkan suspek direman 2 hari bermula hari ini. Kes disiasat mengikut Seksyen 292 Kanun Kesiasaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia AKMM 1998.